Harry S. Truman ni siapa? Beliau adalah seorang Presiden Amerika Syarikat yang ke-33. Jadi Truman ini, kita mula dengan biografi beliau. Beliau dilahirkan di Missouri, Amerika Syarikat, dan beliau pada asalnya seorang yang pendiam dan menyukai muzik. Beliau pernah menyatakan bahawa jika beliau tidak menjadi seorang ahli politik, beliau akan menjadi seorang pemain piano. Hal ini kerana pada usia muda beliau, memakai cermin mata, dan untuk menjaga cermin mata beliau daripada pecah atau patah, beliau kurang bergaul dengan rakan-rakan sebaya. Truman banyak didorong oleh ibunya yang sangat meminati buku, sejarah dan muzik. Jadi bila beliau tidak bergaul dengan kawan-kawannya, beliau menggunakan masa yang ada, masa yang terluang untuk berlatih bermain piano. Sehinggalah beliau membuat keputusan untuk sambung belajar, barulah beliau berhenti daripada bermain piano ni lah. Okay. Tapi bagaimanapun beliau tidak berjaya untuk menghabiskan pelajaran beliau. Ada orang pernah kata, walaupun beliau tidak berjaya menghabiskan ijazah beliau, namun beliau ini mempunyai sangat banyak pengalaman sehinggalah beliau ini dikatakan layak untuk menjadi seorang hakim. Sebelum beliau menjadi seorang ahli senat, banyak pekerjaan yang telah beliau lakukan, di antaranya adalah menjadi seorang askar, berkebun, menjadi seorang kerani bank, macam-macam lagi. Dan untuk yang askar tu, sebenarnya beliau pernah menjadi askar untuk Perang Dunia Pertama, dan juga beliau pernah mengusahakan sebuah kedai pakaian. Namun kehidupannya, biasalah, kita hidup tak selalunya berada di atas. Jadi dugaan kepada Truman adalah apabila kedai pakaiannya tidak berjaya dan beliau terpaksa menanggung hutang dengan jumlah yang besar. Jadi itu adalah kisah-kisah di mana sebelum beliau memulakan kerjaya beliau sebagai ahli politik. Jadi kisah beliau sebagai ahli politik pula bermula dengan menjadi seorang hakim. Seperti yang telah saya katakan tadi, beliau menjadi hakim kerana beliau mempunyai sangat banyak pengalaman dan juga beliau sangat bijak. Walaupun beliau tidak habiskan ijazah beliau, namun itu adalah bukan alasan untuk orang sekeliling memberitahu beliau ini tidak layak, dia tidak pandai dan sebagainya. Jadi kisahnya sebagai ahli politik bermula dengan sebagai seorang hakim. Beliau mendapat sokongan kuat daripada Thomas Pendergast yang setia bersamanya sehinggalah Truman ini menjadi ahli senat pada tahun 1934. Kemudian beliau diangkat pula menjadi vice presiden, iaitu timbalan presiden, yang ketika itu bersama-sama Truman adalah Franklin D. Roosevelt yang menjadi presiden pada tahun itu. Ketika itu Roosevelt telah menjadi presiden untuk kali keempat, dan Truman baru menjadi timbalan presiden pada pertama kalinya. Beliau kemudian tiba-tiba menjadi presiden setelah Roosevelt yang meninggal dunia secara mengejut. Berita Roosevelt meninggal adalah sebuah kejutan kepada Truman lah. Maka dari situ bermulalah kisah Truman sebagai Presiden Amerika Syarikat yang ke-33.